Duh, yang kampung mana ni? Pahit. Kampung Beliku. Kampung? Beliku. Kampung Beliku. Kampung Beliku. Duh, yang kampung? Beliku. Kampung Beliku daerah. So. Satu, dua, tiga. Ini pemandu. Tengok. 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 Tengok Ruyang. Tengok Ruyang. Tengok Ruyang. Peluk. Peluk. Nanti saya nak tangguh telefon dulu. Ruyang dah. Tak lambat. Ruyang kampung mana ni? Pahit. Kampung Beliku. Kampung? Beliku. Kampung Beliku. Kampung Beliku. Ruyang kampung? Beliku-liku. Kampung Beliku daerah. So. Kampung. Bos go eh, tengok tengok ni, bos go. Bos go. Tengok takah. Bukan go, segar. Orang sini panggil segar. Kita orang kan betul ni go. Ha gitu. Demo ya go kita angkat. Duyang segar dengan duyang segar. Ha, duyang segar. Ya, ya. Pas baku S E G A R betul dia. Orang besuk panggil segar. Orang Kuala Terengganu panggil segar. Le orang Kuala Bukan? Kuala Bukan. Kuala Bukan panggil dia? Eh bukan lain. Lain. Lain ya. Ha? Jangan lupa cincin bandar, Cikgu. Jangan lupa cincin di bandar. Oh, Kuala Bukan panggil dia? Ada gitu sekali. Segar. Kau orang Melaka. Nah. Ni kalau nak makan luyang sedap mari sini ah. Ni segi boleh tak? Boleh. Ha putih ah. Ni atas kemeng kita ikut atas kemeng. Pada sibuk. Mana? Abang ni kata sedap sedap. Kita kata sedap. Kita tengok timbang berapa. Tapi ya. Ha? Tapi ya. RM8.45. Baru 45 sen botol lah. Ha, laki 8 ya. Ha, 8 ya. Ha, tuan ni kata 8 ya. Masih lagi. Dia lagi nak mana? Ha, ni. Ha, ni dia pilih. Ha, ni dia pilih dah. Ha. Boleh atas. 17. Botol lagi 80 sen. Ha. Ke boleh potong hot 7 ya tu? Eh, jangan. Potong hot tu seluruh. Potong depan 17. Bahagia potong. Potong nombor 1. Kita nak pergi kanan ni, kita nak pergi ke latar boleh boleh? Latar mana dah kita nak kumpul duriang dah ni. Air deru ke? Air deru tapi kita on the way tu. Tapi ni si putih banyak sungguh. Ada orang jual duriang, kita pakai makan duriang. Dan duriang ni lah duriang kampung. Dia kampung ni. Pokok ada belakang. Pokok ada belakang. Banyak lagi si putih. Rasa manis. Itu memang bahaya. Nampak lindu petah. Ha, amin. Percuma petah. Percuma petah. Allah anisi, ya Allah. Anda je pemilih. Kita cek-cek rupanya ada kebun duriang juga. Oh, ayah. Oh, comel. Ha, sikit ni lah ke, baik. Ingat black pong dah ni. Tak boh tu. Tak rasa. Ayah dah ni pong. Jilah, jika ya. Kau salah ikan. Jika ya, utara ni. Eh? Ini goya. Oh, wah. Kedi goya. Eh, di goya nyanyo nak apa sebenarnya. Dah petak nak lah. Tak kadok lagi. Kadok lah. Kejap, kejap. Kejap lah, kejap lah. Dah ya? Dah ke petang belakang? Petang ni kita nak pergi hadir. Alhamdulillah. Kira macam ni. Duduk mana Terengganu? Kuala Terengganu ada, Senerang ada. Capu lah. Cik Ayong ada. Oh, dia habis. Terima kasih.
Oh, percuma petah. Mari kita, Pak. Oh, percuma. Di ruyak ya. Apa lagi duk ni? Apa? Ni. Mana kat nak air apa ni? Mana kat nak? Oh, gimana dah? Ni dah. Sama air dah. Oh, tak apa. Sedap. Oh. Durian kapung. Oh, manja deh mu. Allah. Allah. Lihat aku. Dia tetap orang kalau umur ikut kau tau. Umur sendiri ada. Galuk tak ada? Galuk lah. Dia tak bergaluk kan? Ini yang ada, 5 yard. Tu. Kita berhenti, ramai orang berhenti. Tengok. Ini 10 lock. Rupanya memang sedap durian ni.